إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم رب يسر أمورنا ولا تعسر علينا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين صدق الله العظيم surah Al-A'raf ayat 55 yang bermaksud berdoalah kepada Tuhan kamu dengan penuh rasa rendah diri dengan suara yang perlahan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Dan janganlah kamu melakukan kerosakan di bumi selepas Allah Subhanahu wa taala menjadikan segala kebaikan padanya. Dan berdoalah kepadanya dalam keadaan takut dan dengan penuh keinsafan. Sungguhnya rahmat Allah itu maha dekat kepada hamba-hambanya yang baik. Al-A'raf ayat 55. Allah juga berfirman dalam ayat yang lain dalam surah Al-A'raf ayat 205 dalam surah yang sama tapi ayat yang lain. وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً. Yang bermaksud dan sebutlah nama Tuhan kamu dalam diri kamu dalam keadaan khusyuk dan tenang. Sadaqallahul azim. Benarlah Allah dalam firman-firmannya sebagai peringatan kepada kita dan sebagai pedoman buat kita sebagai hamba-Nya. Yang berbahagia dan hormati Datuk Pengerusi Masjid Bangsa Kuala Lumpur dan jawatan kuasa pengurusan masjid, Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam, dan yang dihormati, yang diraikan seluruh
kehadiran para jemaah di pagi ini, khasnya jemaah Masjid Bangsa Kuala Lumpur dan rakan taulan yang lain, yang jauh, yang dekat, yang dikenali, yang tak dikenali. Namun begitu, itulah kenyataannya. Kita bersaudara dalam akidah yang satu, dalam keimanan yang sama, yang tidak membeza-bezakan kita. Sungguhnya besar maknanya sesaat bila kita boleh bangkit di awal fajar ini, dalam keadaan kita bangun dengan tujuan yang cukup indah, demi untuk kita melengkapkan sebuah perjalanan demi meraih keridhaan Allah Azza wa Jalla dan mencapai nikmat-nikmat yang Allah sediakan buat kita sebagai hamba-Nya. Nikmat umur dan usia diberkati, nikmat kehidupan yang dirahmati, nikmat ibadat yang kita harapkan kita beroleh segala pintu kerahmatan, keselamatan. Nikmat beribadat di awal fajar bermula dengan solat tahajud ataupun qiyamul lail sehinggalah sampai waktu kita bersama dalam solat subuh berjemaah. Walaupun dalam sana di wilayah persekutuan khasnya tak ada keizinan kita beramai-ramai ke masjid, tapi kita mampu untuk bersama keluarga masing-masing memimpin solat subuh berjemaah bersama keluarga masing-masing, alhamdulillah. Dan nikmat untuk terus berada kesempatan pada pagi ini dalam majlis ilmu demi untuk mendengar sesuatu yang boleh menginsafkan kita. Sepatah bicara tentang ilmu pasti akan menjadi asas untuk kita menjadi hamba yang diridai Allah Azza wa Jalla. Dan sepatah bicara ilmu kita dengar ini akan menjadi sesuatu yang besar dalam kehidupan beragama kita, memimpin, memandu dan membentuk kehidupan beragama kita. Itu kenyataannya. Apalagi dalam hubungan program ilmu ini, tuan-tuan, yang kita pasti, kita yakin itulah kebenarannya, Nabi kaitkan itulah jalan kita untuk meraih syurga Allah Azza wa Jalla. Jalan ke syurga dengan ilmu. Jalan untuk mencapai redha Allah di alam mahsyar dengan ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannati. Barang siapa yang berada di jalan ilmu dalam kerangka menuntut, mencari ilmu, belajar ilmu, maka Allah permudahkan laluannya untuk sampai ke syurga pada masa dan waktunya nanti, insyaAllah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itulah rahmat Allah dan nikmat keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Tidak pernah mengecewakan kita. Tidak pernah mengecewakan kita sama sekali, melainkan kita yang mengecewakan kehidupan kita sendiri. Ini kenyataan. Islam tidak pernah mengecewakan kita. Allah tidak pernah mengecewakan hamba-Nya. Yang mengecewakan kita adalah kita sendiri. Di atas sebab-sebab kejahilan kita, kealpaan kita, kecuaian kita, kelemahan kita, dan keburukan kita, kemaksiatan kita lakukan. Itulah yang menyebabkan kita akan kecewa. Yang mengecewakan ialah kita sendiri. Jadi tuan-tuan, jalan kita ialah pulang kepada Allah dengan sebaik-baiknya, supaya kita tidak mengecewakan kehidupan beragama kita dunia lagi, apalagi di hari akhirat nanti. Dan selalu saya lanjutkan kuliah subuh online pada pagi ini. Pertama, saya ucap terima kasih di atas undangan untuk bersama dalam kuliah online ini, dan saya ucapkan selamat datang kepada rakan-rakan taulan kita yang makin masuk. Al-Fadhil Datuk pengurusi kita pun ada, Datuk Salah pun ada, Datuk Salah Yop, Datuk Nik Farid Kamil pun ada, Haji Wan Azman, dan ramai yang saya kira para jemaah Masjid Bangsa Kuala Lumpur yang sentiasa istiqamah dengan hadirnya untuk beribadat dan sebagainya, insyaAllah. Terima kasih kepada yang hadir, yang masuk. Mudah-mudahan kita dapat share ruangan ilmu kita pada pagi ini untuk ditonton sama
oleh rakan taumat, rakan taulan teman kita dan keluarga kita, insya-Allah dapat tonton bersama. Tajuk kita pada pagi ini tuan-tuan adalah tentang kewajipan merintih dan berdoa dalam kehidupan. Itu tajuknya. Kewajipan merintih dan berdoa dalam kehidupan. Tajuk ini tuan-tuan, tajuk yang simple, tidak berat. Tetapi daripada sudut dia punya keberatannya memang berat sekali. Dari sudut keberatan yang berat. Maksud saya ialah nilainya. Doa ni mudah. Doa satu benda yang mudah. Di bibir kita boleh sebut. Doa masuk tandas, keluar tandas. Doa minum, lepas makan. Doa keluar rumah. Doa nak tidur, bangun tidur. Doa kita. Macam-macam doa yang diajar dalam agama. Dan mudah di bibir. Apa yang susahnya? Memang mudah. Tetapi keberatannya memang berat dalam agama. Sebab apa? Doa ini adalah suatu rintihan, munajat, permintaan kepada Allah Rabbul Jalil, Allah Azza wa Jalla. Dan berat. Daripada sudut kelebihannya berat. Sebab apa tuan-tuan? Sebabnya doa ini merupakan tanda aras betapa melekatnya hubungan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Saya semalam telah memuatkan dalam IG dan FB saya satu ungkapan yang saya telah sebutkan tapi mengambil rumusan para ulama. Doa adalah sesuatu yang menandakan adanya al-ilaqah ar-rabbaniyah antara kita dengan Allah Azza wa Jalla. Hubungan ketuhanan, hubungan keimanan dengan siapa? Dengan Allah Azza wa Jalla. Dan bila doa tak kita panjatkan, doa kita tinggal, kita abaikan, itu menandakan betapa kita telah memutuskan hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Putus hubungan dengan Tuhan. Sebab apa? Doa tak ada. Sedangkan dalam kehidupan beragama ini, kalau kita tengok secara mudah sambil lalu, mana di sana dalam beragama kita ni tuan-tuan tak ada kaitan dengan doa kepada Allah Azza wa Jalla. Boleh saya sebutkan kepada tuan-tuan di pagi ini, kalau kita tengok dalam kacamata agama keseluruhan, seluruh kehidupan kita seharian ini, baik pagi, malam, siang, ketika kita di mana berada sekalipun, doa ini tak pernah putus daripada kehidupan seharian kita. Tak pernah putus. Itulah ajaran agama. Untuk mengekalkan suatu hubungan keintiman. Al-ilaqatul rabbaniyah, hubungan keimanan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Saat kita nak tidur, kita baca doa. Bismikallahumma ahya wa amut. Saat kita nak tidur, kita masih ucap kalimah yang kita mohon daripada keselamatan dalam tidur kita nanti. Bismikallahumma ahya wa amut. Nak tidur, selesai tidur kita bangun pada tidur kita, masih kita ucapkan ucapan doa kepada Allah, kita bermunajat. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alhamdulillah, aku bangkit semula pada pagi ini. Aku semalam dah tidur lena 3, 4, 5, 6 jam. Aku boleh bangkit semula dalam keadaan boleh merasa nikmat kehidupan dunia, kenal anak, kenal isteri, kenal rumah kediaman, urusan harta, urusan benda, urusan makan minum. Pagi ini boleh buka mata kembali. Alhamdulillah allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Masih kita ucapkan rintihan pada Allah, syukur pada Allah, doa lagi. Kita nak minum air seteguk, rasa dahaga bangun tidur, nak minum air seteguk itu, masih kita ucapkan lagi bacaan doa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Dah selesai minum, makan, ucap lagi. Alhamdulillahillazi at'amana wa ja'alana minal muslimin wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Segala puji bagi Allah, kenyangnya aku minum dan makan, Engkaulah Tuhan pemberi aku makan minum. Jadikan aku ni orang Islam yang tunduk kepadamu. Tuan-tuan, daripada soal bangun tidur, soal makan, minum, sampai melangkah keluar rumah demi untuk cari rezeki suap nasi, nak ke pejabat, nak ke kedai, ke kebun, di awal pagi ke tengah hari, keluar rumah saja kita masih bacaan doa, nak musafir jauh dan dekat.
Subhanalladzi sakhkhara hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Termasuk nak pakai pakaian. Saya sebut tadi, tuan-tuan, urusan hidup ini tak pernah tak diikat dengan doa. Masuk tandas, keluar tandas, ada bacaan doa. Subhanallahil azim. Jadi bayangkan bagaimana nadi kekuatan hidup kita ini amat bergantung di atas rintihan munajat kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam urusan nak masuk tandas, keluar tandas, nak minum, nak makan, nak tidur, nak bangun, berjalan. Apalagi saat kita minta daripada Allah segala-gala yang melengkapkan hidup. Minta keselamatan, minta kerahmatan, minta keamanan, minta rezeki, minta kehidupan yang selesa, hidup yang bahagia, jauh mara bahaya, balak bencana, dijauhkan daripada benda yang tidak kita sukai. Bayangkan tuan-tuan. Jadi benarlah bila saya sebutkan di awal tadi, bila Allah sebut dalam ayat, Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyatan, innahu la yuhibbul mu'tadin. Al-A'raf ayat 55. Allah sebut kepada kita, tolonglah minta dengan Tuhan kamu dengan penuh rendah diri kamu dan dengan suara yang perlahan. Allah tidak suka orang-orang yang melampaui batas. Saya tahu tuan-tuan, bicara tajuk ini tajuk yang simple sangat, tapi bagi saya simple dari sudut namanya doa, tapi keberatannya pada sudut amalan itu sendiri. Sebab nilai yang meletakkan rasa kasih, sayang, cinta pada Allah itu makin menebal. Sementara itu bukan takat menebal, kita dirahmati, diberkati, diberi keselamatan kerana doa kita kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, itu yang kita nak bincang pada pagi ini. Saya tahu isu ini bukan isu 1 jam perbincangan, bukan 2 jam perbincangan. Isu ini tuan-tuan 1 hari pun tak habis. Berdasar pada dengan Qurannya, hadis-hadis Nabi, dengan kitab-kitab para ulama yang menukilkan doa ini tuan-tuan. Saya tak tahulah. Dia bukan satu isu 1 jam, 2 jam. Tapi itulah kesempatan kita pada pagi ini. Saya cuba untuk mengambil renungan untuk saya sendiri sebagai orang yang lemah ini, meletakkan doa adalah segala-galanya. Doa adalah segala-galanya. Kerana sifat doa rintihan, sifat doa permintaan, sifat doa rayuan, sifat doa permintaan kepada Allah Azza wa Jalla. Mana lagi rayuan, permintaan segala-galanya kepada Allah. Tidak ada yang melainkan itulah dia. Rayuan, permintaan, harapan, merintih, semuanya mesti kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah neraca yang menjadi asas utama dalam hidup ini. Supaya apa? Kita berdapat hidup yang selamat, sejahtera dalam kerangka Allah redha, bukan murka. Allah sayang, bukan benci. Allah kasih, bukan Allah tolak kita mentah-mentah. Tuan-tuan, puan-puan ya, itu asasnya. Kemudiannya, belum kita bincang tentang isu kewajipan merintih berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini, rupa-rupanya dalam hukum hidup beragama ini, sewajarnya lah kita kena faham dan kita kena ketahui betapa orang yang Allah paling sayang, Allah paling cinta, yang Allah paling suka ialah orang yang sentiasa berdoa kepadanya. Ini kelompok orang yang Allah paling sayang, paling suka, paling cinta. Orang yang berdoa kepadanya. Apa bukti dalilnya? Apa bukti dalil yang boleh kita bawa dalam perbincangan awal ini tuan-tuan, yang menunjukkan Allah paling suka, paling cinta sayang pada orang berdoa kepadanya. Dia banyak isu dalam doa ni, syarat-syarat doa, waktu berdoa itu kita akan sebutlah kalau kita ada masa sebelum kita tamatkan lebih kurang dalam 50 minit kita punya kuliah duha ke kuliah duha pula dah, kuliah subuh pada pagi yang barakat, yang berberkat ini. Contohnya, bila Allah sebut dalam satu ayat Al-Quranul Karim tentang betapa Allah sayang, Allah kasih, Allah cinta kepada orang yang berdoa ini, satu ayat daripada surah Ghafir ayat 60. Ghafir ayat 60. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Ayat ni serapang 2 mata, bukan 1 mata, 2-3 mata sebenarnya. Ada maksud tersirat. Ghafir 60. Berkatalah Tuhan kamu,
mintalah kepada aku. Ud'uni, minta dengan aku, astajib lakum, aku akan tunaikan rintihan munajat doa-doa kamu. Dan orang-orang yang angkuh tak nak berdoa kepada aku, kata Allah, sayadkhuluna jahannama dakhirin, dia akan masuk neraka dalam keadaan hina dina. Allah kaitkan orang tak berdoa ini orang tu angkuh, sombong. Dengannya maka dia akan masuk ke neraka dengan keadaan mereka dakhirin, maksudnya hina dina. Ayat ini serampang dua mata, tuan-tuan. Bila saya semak, saya perhati sikit kajianlah daripada sudut tafsirnya, pandangan beberapa ulama, di antaranya pandangan yang dibawakan oleh Al-Imam Ibn Taymiyah, disebutkan sama oleh kitab yang lain, iaitulah Al-Syekh Dr. Mustafa Murad dalam kitabnya Minhaj Al-Mu'min ini. Disebut kepada kita, ayat ini ada gambaran yang cukup indah dan cukup padat dan padu. Antaranya ialah menunjukkan bila Allah sebut kepada kita supaya minta kepada berdoa. Ud'uni, ya betul. Ud'uni asli, doa pada aku ini. Itu tanda apa? Tanda Allah sayang kasih pada orang minta kepadanya. Sebab ciri, kata Dr. Mustafa Murad dalam kitabnya Minhajul Mu'mini, ini kitabnya tuan-tuan ya, kitab tajuk itu Minhaj orang beriman ini, dia kata apa? Dia kata bila Allah sebut ud'uni astajib lakum dalam surah Ghafir ini, ada suatu roh yang mendalam menusuk ke jantung hati orang beriman. Apa dia? Allah sendiri nak mendengar rintihan kamu kepada aku. Sebab sifat doa ni tuan umum. Sifatnya umum. Nak selamat berdoa, nak sejahtera berdoa, nak dipermudah berdoa. Itulah manusia. Dan kita nak keselamatan. Tak ada orang nak dalam keadaan hidupnya susah, kesempitan, tak ada. Macam sekarang dalam suasana COVID-19 yang sedang mengganas. Saya namakan mengganas lah ya. Bahasa tu betul kot. Mengganas sehingga angkanya sudah sampai tahap yang maksimum lah juga. Semalam tu 4.75 tu kira satu angka maksimum lah setakat semalam. Tak tahulah kalau meningkat. Kita minta Allah angkat penyakit. Tak ada siapa yang nak diuji Allah dengan COVID-19. Saya sendiri pun siang malam pagi petang berdoa kepada Allah ya, untuk minta Allah jauhkan saya, keluarga, anak-anak, masuklah rakan-rakan saya yang lain. Bahkan bila saya dengar cerita rakan kita yang diwatkan kerana COVID, saya berdoa, ya Allah, sembuhkan penyakit mereka, ya Allah. Allahumma syfihim. Tolong ya Allah beri kesembuhan. Saya berdoa, walaupun tak banyak doa, mungkin itulah rintihan saya. Walaupun saya, saya tahu harapannya adalah kepada Allah segala. Yang diuji, kita yang sihat, minta Allah angkat ujian yang sedang berlaku. Yang Allah uji penyakit, kita sihat, minta Allah angkat penyakit teman taulan, walaupun tak kenal, demi kerana agama. Sebab kita tak nak Allah uji, juga tak nak orang diuji oleh penyakit yang berlaku. Kalau kita tak ada Allah uji kita, juga kita minta Allah angkat penyakit pada orang lain. Sama-sama kita berdoa. Jadi siapa yang nak kesakitan, penyakit tak ada. Saya pun tak nak, Tuhan pun tak nak. Jadi harapan kita kepada siapa? Pada Allah Azza wa Jalla. Dalam kita sihat al-afiat, kita minta, ya Allah, jadikan aku dalam kesihatan. Jadikan aku dalam keadaan tak didekati oleh penyakit yang berbahaya ini, ya Allah. Contohnya, kita merintih kepada Allah. Sebab apa? Sebab itulah nilai kita dalam kita merapati Allah Azza wa Jalla. Itu pada penyakit. Kita minta juga pintu-pintu rezeki keselamatan. Dimurahkan rezeki, diberikan nikmat hidup yang berkekalan, anak-anak yang banyak. Contohnya, baik dalam keadaan penyakit, kita minta Allah jauh. Kebaikan, kita minta Allah beri kepada kita. Jadi di sini kata Syekh Dr. Musawarat dalam kitabnya, menunjukkan ada satu nilai yang indah di antara kita Allah Azza wa Jalla. Dan Allah sifatnya tidak kedekut dan bakhil untuk menunaikan apa yang dipohonkan oleh kita. Sebab itu Nabi bersabda dalam satu hadis yang sahih, Nabi sebut, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Maksud hadisnya, berdoalah kepada Allah dengan penuh keyakinan. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Doa, rintih, minta kepada Allah dan yakin. Wa antum muqinun, mana kamu yakin Allah akan terima rintihan
munajat kamu. Antum muqinuna bil ijabati. Inilah yang dibawakan dalam satu hadis. Saya nak bawa kepada tuan-tuan tentang bagaimana ini suatu nilai yang penting. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis kursi. Dalam satu hadis kursi disebutkan betapa Nabi telah bersabda, Allah berfirman. Nabi cerita, Allah firmankan. Hadis kursi. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, ya ibna Adam. Dalam bab doa ini, innama hiya arba'atun. Wahidatun li, wa wahidatun laka, wa wahidatun baini wa bainak. Wa wahidatun bainaka wa baina khalqi. Ini satu kitab yang menarik, iaitu bertajuk Makarimul Akhlaq. Akhlak yang mulia, akhlak-akhlak mulia. Catatan daripada Syekhul Islam Ibn Taimiyah yang ditahqiqkan oleh dua ulama besar. Kita ambil apa yang tersedia dalam kitab ini. Tuan-tuan, kata Allah Azza wa Jalla hadis kursi, ya bani Adam, wahai anak Adam semua, kita ni. Innama hiya arba'atun. Ada 4 keadaan dalam kamu merintih kepada aku. Kamu merintih, kamu minta, kamu munajat kepada aku, kata Allah, ada 4 keadaan. Kita merintih, kita minta kepada Allah, ada 4 keadaan. Yang pertama, wahidatul li, satu untuk aku. Yang kedua, untuk engkau. Yang ketiga, antara aku dengan kamu. Yang keempat, untuk aku, untuk kamu dan umat aku keseluruhannya. Hamba aku, bukan umatnya, hamba aku keseluruhannya. So, ulang baliklah, ya. Ada 4 keadaan. Wahai anak Adam, bila kau minta pada aku, ada 4 keadaan. Pertama, untuk aku. Yang kedua, untuk kamu. Ketiga, untuk aku dan kamu kita berkongsi. Yang keempat ialah antara kamu dan semua hamba-Ku keseluruhannya. Ini dah kursi tuan-tuan, ya. Saya kalau nak bagi tafsiran keseluruhan hadis ini pada pagi ini, memang bukan masanya lah. Saya nak ambil satu saja, iaitu maksud katanya daripada hadis ini, hadis kursi ini, bila Allah sebut 4 tadi, pertama untuk aku dengan makna, kamu bila berdoa, sungguh-sungguh berdoa. Jangan doa main-main. Doa hati yang tulus, ikhlas, tidak syirik mendoakan aku. Sungguh-sungguh berdoa kepada kuai hamba-Ku. Mantap doa kepada yang lain. Hanya kepada Ku engkau minta, rintih, munajat betul-betul. Ini namanya kata Allah untuk aku. Aku nak dengar rintihan kamu kepada aku. Tidak pada yang lain. Ikhlas, bersungguh, tidak syirik. Itu satu. Yang kedua, wahidatul laka. Untuk kamu. Maknanya, kata maksud para ulama' ialah, bila kamu minta kepada aku itu, kamu memang nak kepada aku. Untuk keselamatan kamu ke, kebaikan kamu ke, kerahmatan untuk kamu. Diri kamu. Sebab kita ni tuan-tuan, ada benda-benda yang kita minta untuk kita. Bukan untuk orang, untuk kita sendiri. Khas untuk kita. Mungkin atas faktor-faktor yang kita hadapi, contohnya penyakit. Kita ada penyakit. Lalu kita minta untuk kita lah. Keselamatan ke, kerahmatan ke, kesihatan untuk kita. Kita alami penyakit. Kalau musibah, kita di musibah tu. Kita minta untuk kita lah. Keselamatan kepada kita, kerahmatan. Itu kepada kita. Ya Allah, berikan aku kesembuhan contohnya. Aku keselamatan untuk kita. Yang ketiga, kata Allah Azza wa Jalla, ini. Poin saya ketiga ni, iaitu wahidatun baini wa bainak. Antara aku dengan kamu. Ini apa makna tuan-tuan? Kata para ulama dengan makna faminka du'a wa alayyal ijabatu. Ini yang ketiga ni saya nak sentuh. Antara aku dan kamu ni, kau minta, aku tak akan tolak rintihan kamu. Percayalah hai manusia, seolah Allah sebut kita, bila kau minta, jangan bimbang. Aku mendengar rintihan kamu. Aku sedia memahami apa kau minta. Aku akan terima
wa alayyal ijabatu. Minta, aku akan tunaikan. Aku dengan kamu. Maknanya, segala munajat kamu, aku dengari. Apa kau minta, aku akan penuhi. Apa yang kau minta, aku penuhi. Ini tuan-tuan, dalam konteks doa tadi. Ayat keempat yang terakhir itu, saya ingat saya tidak bincang. Ini kata Allah Azza wa Jalla, doa dan maksud antara kamu dengan makhlukku. Ini kita macam kita minta pada orang keselamatan. Ada kawan-kawan kita yang jauh yang dekat, kita kenal tak kenal, kita minta. Contoh tadilah, kita minta diberi kesihatan. Kita dengar kawan kita diuji Allah dengan sakit yang agak teruk. Kita bukan jirannya yang dekat, kita bukan kawan paling rapat, tapi kita dengar kawan kita ditimpa musibah, datang WhatsApp group kepada kita. Kita sebut, ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kesembuhan kepada sahabatku seorang ni, ya Allah. Minta, ya Allah, diberikan kesembuhan segera dengan harapan dia dapat pulih semula untuk terus hidup dalam ketenangan. Kita minta untuk orang lain. Kenal tak kenal, tapi kita rintih pada Allah untuk diberi keselamatan, kesihatan. Ini yang keempat. Antara kita dengan orang lain, dalam keadaan kita tidak bakhil untuk mohon pada Allah kerahmatan bagi sahabat kita, walaupun kita tak kenal dia. Apalagi sahabat yang kita kenal, rapat dari dekat kita, saudara mara kita, tuan-tuan. Jadi, ini empat keadaan. Yang ketiga tadi, maka dalam hubungan agama ni, rupa-rupanya neraca doa tuan-tuan terlalu besar kepada kita. Beruntunglah orang-orang yang tidak melepaskan ikatan doanya kepada Allah Azza wa Jalla. Baik. Kemudian tuan-tuan, dalam bab doa ini tu juga. Dalam bab doa ini tuan-tuan, puan-puan semua. Saya sebutkan tadi ya, jangan lupa betapa Allah SWT terlalu kasih kepada hamba yang meniti kepada. Amat cinta, sayang pada hamba yang minta kepadanya. Sehingga diriwayatkan dalam satu hadis Nabi SAW daripada Abu Daud, disebutkan oleh At-Tirmidzi, disebutkan disebutkan juga oleh daripada Ibnu Majah radhiyallahu anhum ajma'in. Hadis ini kuat daripada Abu Daud, disebut dalam sunannya. Tirmidzi disebut dalam kitab sunannya. Ibnu Majah pun sebut. Dan disebut Ibn Hajar dengan sanad yang baik, sanad betul. Jadi katanya Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan daripada mereka itu dengan sabda Nabi sallam, di mana kata baginda sallam, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahyi min 'abdihi idza rafa'a yadayhi ilaihi an yaruddahuma sifra. Allahu Akbar. Maksud hadis Nabi bersabda kepada kita, sesungguhnya Tuhan kamu, inna rabbakum, sesungguhnya Tuhan kamu, tabaraka wa ta'ala, Tuhan yang penuh dengan kemuliaan dan kemegahan, keesaan, kekuatan, penuh keberkatan. Hayyun karim, Tuhan kamu itu maha hidup dengan segala kemuliaan. Yastahi min abdih, bila kamu berdoa kepadanya, maka Tuhan kamu malu berdoa dengan tangan diangkat. Ini hadis sebut rafa' yadahi. Ya, dalam konteks ini ulama bincang, apakah kewajarannya dalam doa itu tangan diangkat atau tidak diangkat. Dalam masalah ini ulama kita ada sebut tentang hujah dalil. Kebanyakan para ulama salafun salih mengatakan raf'ul yadain ini merupakan sunnah yang paling besar, tangan diangkat. Dan ada masa Nabi tak angkat tangan berdoa, Nabi luruskan ke bawah, Nabi berdoa juga, sahabat aminkan. Jadi dalam hubungan ini, berdoa sama tangan diangkat ataupun tak diangkat, tapi yang lafaz itu disebut. Di doa diangkat tangan pun dia, tangan tak diangkat pun dia, penting doa dibacakan, disebut, itu penting. Yang tak betul, doanya tidak, apa pun tidak, itu yang tak betul. Baik. Dalam hadis yang disebut, ketika hamba yang angkat tangan, idza rafa'a yadayhi. Tadi
kata Allah malu pulang dengan tangan yang kosong. Akbar, subhanallahil azim. Nabi sebut, Allah malu kalau hamba-Ku pulang dengan tangan kosong. Minta dah ni, dengan air mata mungkin menitis, rintiah munajat begitu sekali, tiba-tiba tak dapat. Allah kata, aku malu kalau hamba-Ku pulang tangan kosong. Ini menunjuk kepada kita, tuan-tuan, rezeki daripada doa ini terlalu besar untuk kita dapat apa yang kita pohon kita minta kepada Allah Azza wa Jalla. Maka ini suatu benda yang begitu indah dan cantik. Sebab apa? Sebab Allah tidak akan menolak rintihan kita yang minta dengan tangan kosong kita pulang. Akan ada bekalan daripada apa kita minta. Tidak segera, Allah beri agak lewat sikit. Dalam keadaan tengoklah keadaannya. Yang penting, Allah tidak akan menolak rintihan muda kita. Allah malu, kata Nabi dalam hadis daripada Abu Daud, Tirmizi, termasuk Ibnu Majah radhiyallahu anhum ajma'in. Allahu akbar, tuan-tuan. Allahu akbar. Betullah Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahmatullahi alaihi dalam kitabnya Zadul Ma'ad, satu kitab yang cantik untuk dibaca dan dihayati perbincangannya, ada di pasaran terbuka terjemahannya. Dalam kitab Zadul Ma'ad, dalam bab tentang doa, dinukilkan oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dengan menyatakan bahawa doa ini adalah satu titik kemuliaan. Satu titik kemuliaan yang mengangkat martabat hamba Allah Azza wa Jalla bila dia berdoa kepada Allah. Titik kemuliaan kepada kita. Bila kita berdoa, itu satu kemuliaan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini pandangan yang menarik daripada Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, dan ada tafsiran pada kitab yang lain pula dibaca, saya pernah baca. Ini sebagai satu rintihan, satu taman ilmu, tuan-tuan. So, bila kita berdoa kepada Allah, itu sebut titik kemuliaan. Sebab apa? Sebab nak menunjukkan satu pembuktian betapa Allah Azza wa Jalla Tuhan yang sifatnya itulah dia, Ar-Rahman Ar-Rahim. Tidakkah kita baca dalam basmalah kita sepanjang hidup ini? Tak pernah kita baca, melainkan kita baca malam siang, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang pemurah lagi maha mengasihani hamba-hambanya, Ar-Rahman Ar-Rahim. Dua sifat ini, tuan, sifat yang mutlak bagi Allah Azza wa Jalla. Ar-Rahman yang pemurah, Ar-Rahim yang maha mengasihani hamba-hambanya. Jadi kata Ibn Qayyim, doa ini merupakan cabang penting yang menunjukkan Allah itu pemurah. Satulah bila sebut doa ini, satu kemuliaan bagi kita. So Allah sedia nak terima doa kita. Allah tidak pernah kedekut dan bakhil untuk sempurna kepada kita minta. Ar-Rahman. Ar-Rahman ini pemurah. Sungguh-sungguh pemurah. Kalau kita detailkan sikit, sehingga tahapnya murahnya Allah dengan hambanya ini, Allah tak berkira dalam soal rezeki dan nikmat kehidupan kepada hamba. Tak berkira. Kalau kita tengok dalam sejarah hidup kita seharian, kita boleh nampak, tuan-tuan, siapa yang tak dapat nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tak dapat rezeki pada Allah Azza, semua dapat. Siapapun kita, walaupun seorang itu kufur syirik kepada Allah Azza wa Jalla, bukan hamba yang beriman, tetap rezeki, makan, minum, pakaian, kehidupan, nikmat macam-macam dapat. Semuanya dia akan dapat daripada siapa? Allah Azza wa Jalla. Walaupun dia hamba Allah yang tidak syukur, yang tidak pernah ataupun dalam bahasa mudah syirik pada Allah, kufur. Tetapi tak pernah Allah tutup rezeki dalam hidupnya. Air seteguk ke, nasi sepinggan ke, harta melimpah ruah, tak pernah tutup. Tak miskin dia. Sebab Allah Ar-Rahman. Apalagi orang yang beriman macam tuan-tuan dan saya, insya-Allah lah, yang dekat Allah lagilah menunjuk kepada kita ini satu titik kemuliaan. Lebih utama pada orang beriman
dia tak lupa nak berdoa. Sebab doa ini pun kata Allahu Akbar, Abdullah Al-Mubarak, dia seorang tokoh tasawuf terkenal, Abdullah Al-Mubarak Ibn Umar. Dia kata apa? Dia kata doa ini sebenarnya, kalau ikut kepada konteks hubungan dengan Allah Azza wa Jalla, kata Abdullah Al-Mubarak, doa itu adalah merupakan nadi jantung kita. Dia kaitkan doa itu nadi jantung kita. Nadi jantung kita doa itu. Sebab itulah kata Ibn Al-Mubarak, Abdullah Al-Mubarak, dia kata, orang yang berdoa, dia memanjangkan usia kehidupannya. Orang tak berdoa, dia telah pendekkan usia hidupnya. Sebab apa? Sebagi dia, Al-Mubarak kata apa? Doa itu jantung hati. Tuan-tuan, ini antara benda-benda yang cuba dibawa, diterapkan oleh para melalui mereka punya ilmu dan kefahaman mereka lah. Cantik. Mereka ni orang yang alim, yang ada wibawa mereka untuk cakap tentang hal ini. Itu pandangan Abdullah Al-Mubarak. Doa itu jantung hati kepada kita. Denyutan lah, denyutan. Dalam bahasa mudahnya, denyutan jantung hati kita. Terima kasih Puan Nur Jihan tulis. Doa nadi jantung. Baik, terima kasih. Itu di antara kata-kata siapa? Abdullah Al-Mubarak rahmatullahi alaihi. Baik. Selesai bahagian pertama tentang doa tadi merupakan tanda Allah sayang, cinta kepada kita. Itu satu isu yang besar. Allah sayang, cinta kerana hambanya berdoa kepadanya. Bahkan Allah menanti bila hambanya nak merintih kepadanya. Allahu Azza wa Jalla. Baik tuan-tuan sekalian. Kemudiannya, dalam tajuk kita ialah kewajipan merintih berdoa kepada Allah ini tuan-tuan. Kita kena ingat betapa dalam kita berdoa kepada Allah ini, jangan sewenang-wenangnya kita berdoa. Jangan semudah-mudah kita berdoa, walaupun doa satu ruang peluang yang besar pada kita. Sebab para ulama kita tegas dalam hal ini, menyatakan bahawa doa itu ada kewajarannya, ada kemunasabahannya, dengan syarat doa yang bersifat al-khair wal ma'ruf. Doa ke arah kebaikan, doa ke arah kemuliaan dan yang ma'ruf saja. Maka doa yang sifatnya untuk balun orang, doa yang sifatnya untuk memusnahkan orang, doa yang sifat untuk cerca-cela orang, doa yang sifatnya untuk musnahkan orang di atas kebencian dan rasa tak suka orang, ini tak masuk dalam kerangka rintihan kepada Allah Azza wa Jalla. Itu kena faham. Dan hal ini ulama sebut, bincang, dan saya tidak nak bacakan detail apa yang diungkap, tapi rumusannya dalam hubungan agama ni kata para ulama, kalau Allah Subhanahu wa taala, ini pandangannya ditafsirkan ulama dalam bab doa hanya kebaikan saja, bukan doa yang sifatnya nak bunuh, nak hancurkan orang, nak musnahkan orang, ya. Dia kena faham tu. Maksud saya ialah dalam kerangka doa ini, bila sampai tahap kita berdoa, jangan kerana kebencian yang tak bersebab syar'i kita nak musnahkan orang. Tapi kalau musuh yang jahat, terbukti kejahatannya, terbukti kesombongannya, terbukti dia punya kezalimannya, itu lain. Macam kita berdoa dalam doa-doa qunut sebagai contoh, bila berlaku kekejaman sosial, peperangan yang menyebabkan Muslim terbunuh di Palestin contoh, berapa ramai kita, banyak kali kita sudah baca qunut nazilah, ya, kerana kejahatan musuh itu lain. Sebab itu terang-terang mereka lakukan kezaliman, pembunuhan, kita minta Allah hancurkan. Allahumma ahlikil kafarata wal munafiqin wal yahud, contohnya, ya Allah binasakan. Sebab itu terang jelas kejahatan mereka melampau, bunuh anak kecil, musnahkan negara orang yang tak bersalah, contohnya, itu jelas tak ada masalah. Tapi kadang-kadang dalam hidup kita ini, yang kita tak nak berlaku ialah antara sebab-sebab yang kita rasa tak senang orang lain, kerana kebencian peribadi, doa minta hancurkan kawan kita, minta musnahkan, minta leburkan harta bendanya, minta mati.
Tak boleh macam tuan-tuan. Sebab buktinya tak sampai tahap dia tu macam orang yang terlalu zalim macam musuh tadi. Tidak. Itu kena faham tu. Apalagi kalau orang tu orang Islam yang ada keislaman dalam hidupnya, ada keimanan. Cuma mungkin dia buat silap. Sikit sebanyak kita doa kebaikan. Kita doa kebaikan. Ya Allah, kawanku seorang ni, ya Allah, nampak akhlaknya buruk, tapi dia seorang yang baik, beriman insya-Allah. Pulihkan hatinya. Pulihkan hidupnya, ya Allah. Tambahkan ilmu di dadanya. Ya Allah, betulkan akhlak. Itu tak apa. Sebab kita minta Allah tolong untuk betulkan kehidupannya daripada kesongsangan, daripada kejahatan. Itu dibolehkan. Tapi kalau kita minta, ya Allah, hancurkan kawan aku tak sonok dengan aku, benci. Tuan-tuan, itu bukan. Ini kata ulama ini. Sebab apa? Dasar kepada kita kata mereka ialah Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbul Izzah, Tuhan yang Maha Esa ini, Allah Subhanahu wa taala sentiasa berikan kepada hamba-Nya kebaikan. Ini falsafah tuan-tuan, falsafah ni. Saya tak nak baca keseluruhan sambil rumusan daripada kitab ini. Allah Azza wa Jalla sifatnya Tuhan yang memberi kebaikan. Makan, minum, rezeki, harta benda, anak, pinak, kekayaan, harta macam-macam. Baik tak? Baik. Yang sakit, Allah beri kesihatan. Yang dah uzur sampai berbulan-bulan, tiba-tiba walafiat sihatnya. Yang dah uzur berhari-hari, tiba-tiba kembali pulih semula. Yang di kuarantin dah seminggu, 2 minggu kerana COVID, alhamdulillah, kembali pulih semula. Mana Allah beri kepada kita ni kebaikan-kebaikan. Allah tak pernah beri kemusnahan, kehancuran. Jadi kalau itu sifat Allah kepada kita, kebaikan-kebaikan masuk kepada kita, masuk kepada kocek kita kebaikan, maka apakah wajar kita mohon kepada Allah untuk hancurkan orang lain, musnahkan orang lain, binasakan orang lain atas sebab kita benci? Kita minta Allah binasakannya, hancurkannya. Munasabahkah tidak? Kata ulama, kita tak munasabah sama sekali. Jadi kalau Allah sifat beri kita kebaikan, takkan kita minta Allah beri kejahatan pada orang lain, keburukan. Tak munasabah sama sekali. Sebab Allah tidak akan perkenankan doa-doa kejahatan di atas sebab kita tak seronok, tak suka kerana benci, dendam semata-mata. Ini tuan-tuan, saya kena ingatkan diri saya. Kadang-kadang minta maaf tuan-tuan ya, bila sampai tahap kebencian melampau dalam hidup ini, ada orang mudah-mudah minta kehancuran, minta kebinasan pada orang lain. Allahu Akbar. Secara jiwa kejiwaan lah, saya rasa saya tak nak orang minta keburukan kepada saya. Saya seronok, bahagia kalau ada rakan teman taulan saya dalam IG saya, dalam FB saya, bahkan yang menonton ni, doakan saya memanjang. Ya Allah, berikan kepada Ustaz Ruslan contohnya kesihatan baik, keimanan yang kokoh, diampunkan dosa-dosa daripada kesalahan, contohnya. Saya minta itu, saya seronok. Tapi kalau tuan-tuan doa kepada saya, ya Allah, matikan, binasakan, saya pun tak akan doa orang macam tu. Bahkan saya akan pada tuan-tuan, ya Allah, berikan kepada kami semua ni yang bersama pada pagi ni keredaan-Mu, ya Allah, keselamatan. Kalau kami jahil, tambahkan iman dada kami, ya Allah. Kalau kami buat kesilapan, ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Kalau kami ada kekurangan, ya Allah, tambahkan ilmu dalam hati dada kami, ya Allah. Itu yang saya minta. Itu sepohon. Kalau kami ada kesilapan dosa, ya Allah, angkat dosa-dosa kami, ya Allah. Kalau hati kami hati yang dah hitam pekat, cahayakan kembali, ya Allah. Kalau kami dalam kejahilan, ya Allah, berikan kami ilmu dan keimanan kental. Kalau kami dalam keadaan sempit hidup kami, ya Allah, luaskan rezeki kami, ya Allah. Kalau ada anak-anak kami yang telah hilang akhlak, budaya hidupnya tak betul, tolong pulihkan akhlak anak kami, ya Allah. Itu yang kita minta. Kalau inilah yang kita minta pada Allah Azza wa Jalla, baik untuk kita orang lain, ialah ia satu kemenangan, tuan-tuan. Tapi kalau kita minta pada orang keburukan, kejahatan dan sebagainya, itu bukan akhlak orang beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Ini yang kita kena pertahankan. Sebab itulah kata para ulama, hakikatnya ialah bila kita dapat angkat doa yang baik-baik, sebenarnya satu benda yang menarik ialah mungkin ada hadis yang Nabi sebut yang boleh kita bawa sebagai perkongsian, ialah ad-dalu 'alal khairi kafa'ilihi.
Rumusan hari ini saya sebut dalam rumusan sajalah. Ad-dal al-khairi kafa'alih. Kalau kita minta, kalau kita buat kebaikan kepada orang, orang akan buat kebaikan kepada kita semula. Timbal balik tu ada. Kita ajak orang kepada kebaikan, dia buat kepada kita buat, kita ajak, pulangan pahala kita akan dapat sama. Sama maknanya, kalau kita minta orang kepada orang kebaikan, keselamatan, pohon pada Allah minta dia sejahtera. Bila dia selamat, kita selamat. Dia bahagia, kita bahagia. Dia tengok tuan, dia punya timbal balik tadi, kesan daripada apa yang kita pada orang. Kalau kita minta baik, dia baik, dapat kebaikan. Kalau kita minta dia dalam keadaan selamat sejahtera, dia selamat sejahtera. Kerana kita minta selamat pada Allah, kita dapat kebaikan sama. Dia buat kebaikan kerana kita suruh, pahala kebaikan dia buat, kita dapat. Ini agama. Jadi kita tak nak hidup ini diwarnai dengan rasa marah, rasa benci, rasa tak seronok melampau hingga peringkatnya kita minta daripada Allah orang tu hancur musnah. Ini bukan akhlak. Ini bukan akhlak seorang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Baik. Kemudian kita dah masuk ke penghujung sebenarnya. Walaupun saya, Allahu Akbar, buku ni depan saya, saya buka 2-3 buku ni tuan-tuan, tapi tak sempat nak baca semualah. Tapi tak apalah, sekadar yang saya mampu pada pagi ni. Saya taklah sebutlah tuan-tuan tentang adab berdoa. Ya, kalau ada ruang masa yang lain, kita keluar subuh yang lain, kita akan, saya sambung lagi lah tajuk ni, adab berdoa, sebab-sebabnya. Tapi saya nak ringkaskan, bertengok kepada bab berdoa ni sebagai satu kewajipan. Kita dah sebut dah, mana saya telah tekankan pada pagi satu kewajipan mutlak yang kita jangan abaikan, yang jangan kita hindar, yang kita jangan jauh pada hidup kita ini. Doa kepada Allah, kerana ini satu tanda yang Allah sayang kepada kita. Allah sayang dan kita sayang kepada Allah Azza wa Jalla. Penghujung tuan-tuan, saya nak bacalah sikit agaknya apa yang diungkapkan oleh Dr. Mustafa Murad dalam kitabnya Minhajul Mu'minin ini, kitab yang menarik ini. Dia kata, adab du'a qisman. Adab dalam berdoa ini ada 2 bahagian. Al-qismul awwalu adab qabla du'a, wal qismus tsani adab athna ad-du'a. Ringkas tuan-tuan ya, saya nak masa dalam 5 minit terakhir ini, ada rezeki kita sambung lagi insya-Allah. Adab doa ada 2 bahagian. Pertama, adab belum kita berdoa. Yang kedua, adab ketika berdoa. Nah, selepas tak ada lah. Adab sebelum berdoa, qabla doa, dan adab athna doa, ketika berdoa. Antara yang nukilkan ialah adab belum berdoa ini, yang pertama ialah aklul halali. Kita pastikan dalam kita nak merintih dengan suara kita yang kita kumandangkan dalam keadaan khifatan, tenang, tak angkat suara tadi, dengan penuh tadarruk pada Allah. Kita kena makan makanan yang halal-halal. Sebab terjemah doa itu pada bibir kita. Takkan bibir kita ini tempat masuk makanan. Lidah kita ni akan merasai makan masing-masing itu hal, tapi halal haramnya. Maka dengan makna kata ulama kita, pertama, pastikan yang masuk itu adalah yang halal dalam rongga kita punya lidah kita sampai ke dalam jantung kita. Sebab kita nak minta kepada Allah kemudian dengan suara, dengan kita khifatan, dengan tenang ke dalam keadaan tadarruk tadi dengan diri. Pentingnya, ya Allah, ya Tuhanku, aku mohon kepadamu kerahmatan, keselamatan, ya Allah, kesihatan yang baik, rezeki yang dimurahi, ya Allah, olehmu. Dengan suara, dengan kita punya rongga ini, maka pastilah kita nak kita keluarkan suara kita keadaan yang masuk tadi pun yang halal, bukan haram. Ini penting. Jadi kalau masuk yang haram, nak minta pada Allah keselamatan ke mana? Ini yang ditekankan, aklul halali. Yang ketiga, yang keduanya ialah al-amru bil ma'rufi wa nahy anil munkar. Kita minta benda yang sifatnya ma'ruf dan cegah kemungkaran. Makna ini yang sebut tadi. Kita minta benda yang baik, bukan minta orang ni sakit, susah, orang ni dihancurkan, bukan. Minta yang baik-baik. Walaupun orang tu dalam keadaan yang tak berapa elok, kita minta Allah pulihkan hatinya.
pulihkan akhlaknya, pulihkan imannya, tambahkan ilmu di dadanya, berikan hidayah. Itu dia. Kemudian ketiganya ialah adamu istila al-ghaflati wasyahwati wa kita tak dikuasai nafsu semata-mata oleh kealpaan kecuaian dengan syahwat. Maknanya kita berdoa tadi bukan kita cakap dalam keadaan nafsu kita mengatasi. Ini kadang-kadang dalam doa ini kadang-kadang ada orang yang tak puas hati. Ya Allah tolong, ya Allah aku ni tak. Jangan begitu. Doa ni dalam keadaan khifatan, dalam tenang, tadarruan, rendah diri. Itu sifat orang berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan mengatasi nafsu, mengatasi. Minta kadang-kadang tak ada adab. Kita ni tuan-tuan, kalau minta dengan orang tak ada adab pun orang tak seronok. Urusan dengan orang, dengan mak ayah kita lah. Jumpa mak ayah, mak duit sikit mak. Mak dengar aku nak marah. Cuba kita angkat, cuba kita letak suara yang begitu cantik. Mak sihat ke mak? Mak okey dah. InsyaAllah mak sihatkan, saya doa sepanjang masa berdoa. Saya ni agak sempit sikit mak, sehari dua ni. Nak berhutang duit boleh tak banyak, 1,000 contohnya. Kalau mak ada lah. Cara kita tadi, dengan mak kita, puji nama dia dulu, doa kat dia. Lain. Minta 1,000, dia hollow berapa? 3,000 contohnya. Kalau dapat lah. Ataupun hollow 100, penting, dia mudah hollow. Tapi kita datang, mak, bincang duit sikit. Mak ni duit banyak kan? Mari, saya nak tak banyak, nak 2,000 contohnya. Mak tengok pun nak tumbuk kita tuan-tuan. Tak apa ni, tak hiraukan kita. Kalau begitu dengan orang, apalagi Allah Azza wa Jalla. Yang keempatnya ialah tarkuz dzunub, tinggalkan dosa. Ini belum kita berdoa, dosa kita tinggalkan, ampun kita mohon. Itu di antara adab-adab belum doa. Adab ketika berdoa banyaklah. Senarainya di sini mungkin dalam belasan, dalam puluhan, saya tak nak sebut semua kali. Salah satu ialah tangan diangkat dengan tawadhu', dan kita kau dapat kita dalam keadaan suara yang rendah, suara yang penuh ketenangan, bukan suara yang tinggi. Khusyuk itu kena ada. Khusyuk kena ada. Waktunya, ketikanya ada kekhusyukan. Sebab itulah doa ini lepas solat, lepas kita dah berzikir, lepas kita dah selesai zikir, tangan diangkat, jam tahajud kita, waktu yang penuh khusyuk dan rasa indah saat kita berdoa pada Allah Azza wa Jalla. Dan kita berdoa dengan kita puji Allah Azza wa Jalla dengan tahmid, alhamdulillah, sebut nama-nama Allah yang elok, yang baik. Tuan-tuan, puan-puan semua, ini antara sikit sebanyaklah perbincangan pada pagi ini yang saya fikir tergantung perbincangan kita dengan tajuk yang agak besar tadi. Saya cuba ringkaskan, permudahkan untuk menjadikan apa yang penting ialah doa ini merupakan ruh ibadat kita, otak pada ibadat kita. Mudah-mudahan hidup kita sentiasa dalam kerahmatan Allah Azza wa Jalla, dan doa menjadi sendi utama yang akan mengikat kita dengan Allah Azza wa Jalla. Apa saja keadaan kita, pada Allah kita pohon, pada Allah kita minta, dan Allah tidak akan mengecewakan kita sama sekali. Sebab sifat Allah itu Tuhan yang pemurah dan penyayang. InsyaAllah saya rasa itulah di antara apa yang saya boleh sebut pada pagi ini, walaupun tergantung perbincangan. Ada lagi banyak saya nak sebut tadi, tapi mungkin kerana faktor masa dan faktor kelemahan saya tak dapat susun dengan baik perbincangan itu. Itulah kelemahan saya. Moga-moga apapun situasinya, Allah sentiasa melihat kita dengan pandangan cinta sayang kasih. Allah terima kita dengan pandangan yang penuh penghormatan kepada kita sebagai hambanya, dan mudah-mudahan insya-Allah kita dalam keadaan diberkati Allah Azza wa Jalla. Terima kasih pada semua. InsyaAllah kita jumpa lagi di ruang Masjid Sultan Abu Bakar, Masjid Sayyidina Abu Bakar Bangsa, insyaAllah, MSABA, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah permudahkan semuanya dan kita kembali bertemu dalam sesi yang lain. Terima kasih banyak-banyak kepada Datuk Pengurusi Masjid dan Jawatan Kuasa Al-Fadhil, Tuan-Tuan Imam, dan khas kepada seluruh rakan jemaah yang bersama dengan saya pada pagi ini, yang jauh yang dekat. Moga Allah rahmati kita semua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna sighara, wal jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un
في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تقبل يا كريم. تقبل يا كريم. والسلام عليكم.